mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sempah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Selamat petang kepada semua penonton Easy Learning Web. Saat yang dinanti-nantikan, PDP siaran langsung mata pelajaran Bahasa Melayu dalam Easy Pembelajaran Laman Sesawang atau dikenali sebagai Easy Learning Web akan bermula sebentar lagi. Easy Learning Web merupakan inisiatif Timbalan Menteri Pendidikan Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Mahang Soon untuk mentepani cabaran pembelajaran normal baharu dalam pandemik COVID-19 ini. Para guru dan murid di Malaysia mengalami gangguan penutupan pusat pembelajaran akibat pandemik COVID-19. Dengan ini, Easy Learning Web membekalkan sesi pembelajaran normal baharu menerusi dunia maya untuk membantu murid di samping menjadikan murid berdaing saing dalam teknologi digital ini. Selain itu, Easy Learning Web turut memberikan peluang kepada warga pendidik untuk meningkatkan profesionalisme keguruan mereka. Guru sebagai ejen perubahan yang berinovasi dan kreatif. Maka, inisiatif pelaksanaan aktiviti pembelajaran secara digital ini dapat menyemarakan semangat para pendidik supaya terus menyumbangkan tenaga dan komitmen dalam dunia pendidikan di Malaysia. 各位老师、各位同学以及在一起上学堂面子书和优管收看的朋友们，大家下午好，我是来自柔佛笨真药三华小的洪龙坚老师，非常荣幸成为今日的主持人。因为新冠肺炎疫情肆虐，行动管制令实行，让网络教学模式成为了一种新常态。 教育部副部长拿督马汉生医生特别关注网络教学这一块，希望学生可以通过网络平台在家继续上课及学习。正因如此，教育部副部长办公室特别成立了一起上学堂 Easy Learning Web 这个网络平台，同时也创立了面子书专页 Facebook Page 以及 U 管频道。 Saluran YouTube. Para hadirin yang saya sanjungi, sila ambil perhatian terhadap beberapa peringatan di bawah sebelum bermulanya PDP pada hari ini. Semasa PDP dijalankan, para murid perlu berfokus terhadap pembelajaran yang berlangsung. Dalam sesi pembelajaran normal baharu ini, para murid perlu menjaga budi bahasa dan pertuturan andah. Marilah kita bersama-sama mewujudkan suasana pembelajaran yang harmoni dan kondusif. Peserta akan dilarang memberi komen sekiranya didapati mengeluarkan kata-kata kesat atau memberikan pertuturan yang kurang menghormati penceramah. Anda dikelakkan untuk memberi idea dan pendapat yang bernas dalam ruang komen. Anda juga boleh membuat ulang tayang video tersebut di Easy Pembelajaran Laman Sesawang dan saluran YouTube sekiranya masih kurang faham terhadap pembelajaran hari ini. Anda dikelakkan supaya menggunakan resolusi video yang tertinggi iaitu format 720p untuk menikmati tontonan yang paling baik. 今天是第七堂国文课的日子，也是这个系列的最后一集。再次非常感谢各位老师和同学的支持。为了不影响其他同学上课的情况，这里老师还是要再次强调同学们需要注意的事项，希望同学们认真看待。 首先要专心的学习，也要在线上学习平台注意自己的言行举止。若有出现任何不当的字眼，同学们会被禁止发言。同学们记得善用留言平台发问问题、回答问题。
若不明白，同学们可以在直播后到面子书专页或者是优管频道回放视频。若视频模糊，记得将视频的解析度调至最高 720p 的格式。 Easy Learning Web terus mempersembahkan pembelajaran subjek Bahasa Melayu episod ke-7. Pembelajaran siaran langsung ini akan disampaikan oleh Cikgu Chong Wan Ching dari SJKC Kampung Gerni, Hulu Selangor, Negeri Selangor. Beliau akan mengajar mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 6, unit 31 bersama-sama menjanakan ekonomi. Mari kita menelaah ilmu pengetahuan bersama Cikgu Chong. 一起上学堂继续为大家直播万众瞩目的第七堂马来文课。第七堂小学网课教师将由玄儿物鲁线歌里华小张婉群老师为一起上学堂开启6年级马来文课 Unit 31 bersama-sama menjanakan ekonomi. 事不宜迟, 张老师，您的麦克风没有开，谢谢您。Ya, minta maaf. Terima kasih Cikgu Ang sebagai juru acara hari ini. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua yang hadir ke kelas Easy Pembelajaran hari ini. Wahai murid-murid, selamat datang ke kelas Cikgu Chong sekali lagi. Saya Cikgu Chong Wan Ching dari SJKC Kampung Gerni. Murid-murid boleh gelar saya sebagai Cikgu Chong. Hari ini, kita akan belajar tentang imbuhan, standard pembelajaran 5.2.1. Memahami dan menggunakan pelbagai imbuhan dalam pelbagai situasi dengan betul. Murid-murid, sila baca ayat yang Cikgu Chong tunjukkan di sini. Apakah persamaan yang kamu perhatikan dalam ketiga-tiga ayat ini? Cikgu Chong akan baca ayat yang Cikgu tunjukkan di sini terlebih dahulu. Ibu Ali memasak mie Maggi. Masakan Ibu Ali sedap. Ibu Ali memasakkan anaknya mie Maggi. Murid-murid, bolehkah kamu bagi tahu Cikgu Chong apakah persamaan yang kamu perhatikan dalam ketiga-tiga ayat ini? Murid-murid boleh tagkan jawapan kamu di ruang komen. Apakah persamaan? Persamaan yang kamu perhatikan dalam ketiga-tiga ayat ini. Apakah perkataan yang sama? Perkataan yang sama. Perkataan yang sama dalam ketiga-tiga ayat ini. Murid-murid boleh tagkan jawapan kamu di ruang komen. Ya, bagus. Murid adik April Yen. April Yen, dia mendapati bahawa perkataan yang sama digunakan ialah masak. M-A-S-A-K.
masak. Ya, dalam ketiga-tiga ayat ini telah menggunakan perkataan masak. Seterusnya, murid, bolehkah kamu bagi tahu Cikgu Chong, apakah apakah perbezaan dalam ketiga-tiga ayat ini? Walaupun mereka menggunakan perkataan masak, tetapi masih ada perbezaan. Apakah perbezaan dia? Ya, dalam ayat yang pertama menggunakan memasak. Ayat yang kedua masakkan. Ayat yang ketiga memasakkan. Apa ini? Apakah fungsi perkataan-perkataan ini yang cikgu gariskan? Kesemua-semua ini ialah objektif pembelajaran kita hari ini. Murid, selepas kelas ini, Cikgu Chong berharap kamu boleh menggunakan imbuhan awalan dan imbuhan akhiran dengan betul. Apa itu imbuhan awalan? Apa itu imbuhan akhiran? Murid-murid, cuba baca petikan yang pendek-pendek ini. Encik Yeo, peniaga yang berjaya. Beliau telah mengusahakan perniagaan sejak 15 tahun yang lalu. Kedai Encik Yeo terletak di kawasan perumahan. Encik Yeo menjual buah-buahan dan pokok-pokok bunga di kedainya. Murid-murid, bolehkah kamu nyatakan perkataan yang berimbuhan dalam petikan ini? Kamu boleh menaip jawapan kamu di ruang komen. Apakah mana satu ialah perkataan yang berimbuhan? Ya, perkataan yang berimbuhan. Tanya mu adik Iwan. Berjaya. Ya, perkataan berjaya. Ada lagi? Ya, adik Lo Enqing. Perkataan peniaga. Ya, peniaga. Ada lagi perkataan yang berimbuhan? Ya, adik Lau En Tong. Menjual. Bagus. Ada lagi? Ya, adik Tong Chi Ping. Perniagaan. Bagus. Ada lagi? Adik Justin Lo Ziming, mengusahakan. Betul? Adik Wong Tian Kang, buah-buahan. Bagus? Ada lagi? Ada lagi? Adik Miu Ni Chong, terletak. Perumahan, menjual. Buah-buahan. Ya, bagus. Pandai betul murid-murid. Perkataan yang berimbuhan ialah peniaga, berjaya, mengusahakan, perniagaan, terletak, perumahan, menjual, buah-buahan. Semua perkataan ini adalah perkataan berimbuhan. Murid-murid, sebagai contoh, cuba perhatikan gambar di sini. Apakah aktiviti yang dijalankan dalam gambar ini? Apakah kata kerja yang paling sesuai untuk menceritakan aktiviti dalam gambar ini? Bagi orang yang cikgu tunjukkan di sini. Ya, wanita yang memakai baju merah. Apakah aktiviti yang dia sedang jalankan? Ya, menjual. Bagus. Adik Wong Tian Kang, menjual. Adik Miu Ni Chong, menjual. Ya, bagus. Dia menjual. Dia sedang menjual. Menjual apa? Menjualkan sayur-sayuran kepada pelanggannya. Menjualkan. J-U-A-L. Kata dasarnya menjual. Jual. J-U-A-L. Ini adalah kata dasar. Apakah imbuhan dalam perkataan menjualkan ini? Mana satu ialah imbuhan?
Mana satu ialah imbuhan? Dalam perkataan menjuakan, mana satu ialah imbuhan? Murid-murid boleh typekan jawapan kamu di ruang komen. Menjuakan, mana satu ialah imbuhan dalam perkataan ini? Ya, bagus. Murid, adik Li Yen Tong kan? Ya. Ya. Perkata imbuhan dalam perkataan ini ialah men. Men ialah imbuhan awalan dalam perkataan ini. Dan satu lagi imbuhan ialah imbuhan kan. Imbuhan kan ialah imbuhan akhiran. Bagus, murid. Seterusnya, murid-murid, bolehkah kamu bagi tahu Cikgu Chong apakah imbuhan awalan yang lain yang kamu tahu? Apakah contoh imbuhan awalan yang kamu tahu? Boleh typekan jawapan kamu di ruang komen. Murid-murid, sila kongsikan jawapan kamu. Apakah contoh imbuhan awalan yang kamu tahu? Bagus, adik Matthew, M-E-M, mem. Ya, ini merupakan imbuhan awalan. Adik Roshini, ya, M-E-N, meng, M-E-N-G, meng, bagus. Adik Feng Xingyue, me, bagus. Ada lagi? Ya, adik Myuni Chong, br, B-R, br, bagus, betul. Ada lagi? Contoh imbuhan awalan. Adik Kagi Yu ke, boleh? Ya. Adik Justin Lo Ziming D. Ada lagi imbuhan awalan? Ya, adik Justin Lo Ziming ter. Adik Har Sing Li pen. Ya, betul. Yang ini semua ini ialah imbuhan awalan. Murid-murid, seterusnya, bolehkah kamu bagi tahu Cikgu Chong apakah contoh imbuhan akhiran yang kamu tahu? Contoh imbuhan akhiran. Imbuhan yang terletak di belakang perkataan. Apakah imbuhan akhiran yang kamu tahu sebelum ini? Murid-murid, boleh typekan jawapan kamu di ruang komen. Apakah imbuhan akhiran yang kamu faham? Yang kamu tahu. Bagus. Adik Jia Jun Tan kan. Ya, bagus. K-N kan. Ada lagi? Ya, adik Lo Zhi Yi. E-I-E. Betul? Ada lagi? Adik Tong Zhi Yan. An. Bagus. Tong Zhi Kin. Ya, An. A-N. An. Bagus. Inilah contoh-contoh imbuhan awalan dan imbuhan akhiran. Murid-murid boleh perhatikan contoh yang cikgu bagi di sini. Imbuhan awalan. Dalam imbuhan awalan kita ada be, B-E. Ber, B-E-R. Ke, K-E. Pe, P-E. Pem, P-E-M. Peng, P-E-N-G. Pen, P-N-Y, me, M-E, men, M-E-N, mem, M-E-M, men, M-E-N-G, men, M-E-N-Y, dan ter, T-E-R. Bagi contoh imbuhan akhiran, I, an, dan kan. Bagus, murid. Sekarang kamu faham apa itu imbuhan awalan, apa itu imbuhan akhiran. Sekarang, kita akan menjalankan aktiviti menimba pengalaman. Dalam kelas ini, cikgu berharap murid boleh belajar sambil bermain. Dalam permainan ini, murid akan dilatih untuk menjadi seorang usahawan. Untuk menjadi seorang usahawan, murid perlu menimba pengalaman terlebih dahulu. Bagaimana kita boleh menimba pengalaman? Kita boleh menimba pengalaman daripada orang lain
kita boleh belajar melalui cerita usahawan yang berjaya. Jadi di sini kita akan menjalankan aktiviti menimba pengalaman. Murid-murid, kamu diminta memilih imbuhan yang sesuai bagi perkataan kata dasar dalam ayat yang cikgu tunjukkan di sini. Dalam aktiviti ini, terdapat 8 soalan. Murid-murid, kamu perlu menjawab semua soalan tentang imbuhan dengan menggunakan pengetahuan imbuhan yang kamu belajar tadi agar kamu boleh mengumpul 8 keping kad pengalaman. Adakah murid-murid bersedia untuk permainan ini? Kalau ya, murid-murid boleh letakkan jawapan kamu di ruang komen. Bagus. Yiwen. Okey. Marilah kita mula. Inilah kad pengalaman yang kamu perlu kumpulkan. Kita akan bermula dengan kad pengalaman yang pertama. Soalan pertama. Seorang wartawan sedang temuramah seorang usahawan yang berjaya, Encik Yeo. Murid-murid, dalam ayat ini, perkataan temuramah perlu menggunakan imbuhan untuk memastikan ayat ini betul. Jadi, mana satu jawapan yang paling tepat? Mana satu imbuhan yang paling sesuai digunakan oleh perkataan ini? Murid-murid boleh taipkan jawapan kamu di sini. A. Ada murid menjawab Ho Zhi Yang. Okey, adik Ho Zhi Yang menjawab A. Ada lagi? Adik Lo Zhi Yi menjawab B. Kebanyakan menjawab A. Okey. Kebanyakan murid menjawab A. Jadi, Cikgu Chong akan pilih A. Mari kita tengok sama ada dia betul atau salah. A. Menemu ramah. Sedang menemu ramah. Bagus. Hebat betul murid-murid saya. Okey, sekarang murid telah kumpulkan tahap pengalaman yang pertama. Marilah kita masuk ke tahap pengalaman yang kedua. Cikgu Chong berharap kamu bersedia. Tahap pengalaman yang kedua, soalan kedua. Encik Yeo telah jalan perniagaannya hampir 15 tahun. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan dalam ayat ini untuk perkataan jalan? A. Menjalani. B. Menjalankan. C. Berjalan. Cepat. Apakah jawapan murid? A. A ke? Atau B? Atau C? Banyak jawapan di sini. Adik Lim Chi Er menjawab B. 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 Kebanyakan murid menjawab B. Marilah kita tengok. Adakah B menjalankan ialah jawapan yang paling sesuai? Encik Yeo telah menjalankan perniagaannya hampir 15 tahun. Wow, bagus. Hebat betul murid. Seterusnya, kita akan kumpul kad yang ketiga. Tahap pengalaman ketiga. Soalan ketiga. Encik Yeo menjual pokok bunga dan buah di kedainya. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan bagi perkataan buah berdasarkan ayat yang cikgu tunjukkan di sini? A. Sebuah. B. Berbuah. C. Buah-buahan. Apakah jawapan murid? Bagus, adik Chua Bun Kai. C. Buah-buahan. Ada lagi? C. Pandai betul murid. Mari kita tengok adakah jawapan ialah C. Buah-buahan.
Nah, soalan ini sangat senang. Hebat, tanya. Seterusnya, kita akan masuk ke soalan yang seterusnya. Tahap pengalaman yang keempat. Encik Yeo juga mengambil kontrak untuk membuat landscape bagi bangun pejabat. Mana satu ialah perkataan imbuhan yang paling sesuai bagi perkataan bangun dalam ayat ini? A. Membangunkan. B. Bangunan. C. Terbangun. Murid-murid boleh kongsikan jawapan kamu di ruang komen. Adik Joey, membangunkan. Wow, ramai murid yang memberikan jawapan A. Mari kita tengok, adakah jawapan ialah A, membangunkan. Encik Yeo juga mengambil kontrak untuk membuat landscape bagi bangunan pejabat atau bagi membangunkan pejabat. Mana satu? Bangunan atau membangunkan? A atau B? A? Okey, mari kita tengok. Adakah jawapan ialah A? Sila cuba lagi. Murid-murid. Mari kita cuba lagi bagi soalan keempat. Sekarang jawapannya bukan A, membangunkan. Sebab dia cakap pejabat. Pejabat. Bagi apa pejabat? Pejabat ialah? Ya, ialah bangunan. B, mari kita tengok. Bagus. Betul. Seterusnya, kita akan masuk ke tahap pengalaman kelima. Soalan kelima. Encik Yeo menceritakan perihal perniagaan yang diusaha oleh beliau kepada wartawan itu. Apakah perkataannya, apakah imbuhan yang sesuai digunakan oleh perkataan usaha? A. Berusaha. B. Mengusahakan. C. Diusahakan. Soalan ini sangat senang. Apakah jawapan kamu? Ya, adik. Ui Kai Yuan. C. Okey, marilah kita tengok. Adakah jawapan jelas C? Bagus. Hebat. Jawapan jelas C. Diusahakan oleh. Bila kita nampak oleh, kita akan menggunakan imbuhan di. Di oleh. Diusahakan oleh. Seterusnya, kita akan masuk ke tahap pengalaman keenam. Soalan keenam. Wartawan itu tarik apabila melihat persekitaran kedai Encik Yeo yang cantik. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan oleh perkataan tarik dalam ayat ini? A. Tertarik. B. Menarik. C. Tarikkan. Jawapan murid? A ke? B atau C? Adik Chua Bun Kai. Adik Chua Bun Kai jawab A. Tertarik. Mari kita tengok. Adakah jawapannya lah tertarik? Bagus. Betul. Jawapannya tertarik. Okey. Ter, imbuhan ter ini kita akan digunakan bila sesuatu berlaku secara tidak sengaja. Okey. Kita akan menggunakan ter macam terlanggar. Bagus. Kita akan masuk ke tahap pengalaman yang seterusnya. Soalan yang ketujuh. Niaga nursery dan landscape, Encik Yeo mempunyai masa depan yang cerah. Mana satu imbuhan yang sesuai digunakan? A. Perniaga. B. Peniaga. C. Perniagaan. Jawapan murid ialah
Adik Tong Chi King. Adik Tong Chi King memberi jawapan C. Perniagaan. Marilah kita tengok. Adakah jawapannya lah perniagaan? C. Wow, bagus. Hebat. Seterusnya, kita akan masuk soalan yang terakhir sekali. Soalan yang ke-8. Perniagaan yang Encik Yeo jalan amat menguntungkan dan berpotensi untuk dimajukan. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan oleh perkataan jalan dalam ayat ini? A. Menjalani. B. Jalani. C. Menjalankan. Apakah jawapan murid? Murid-murid boleh taipkan jawapan kamu di ruang komen. Oh, adik Vini Ng memberi jawapan C, menjalankan. Marilah kita tengok adakah jawapan ini betul. Salah. Sila cuba lagi. Murid-murid, kita cuba lagi soalan yang terakhir sekali, 8. Perniagaan yang Encik Yeo jalan amat menguntungkan dan berpotensi untuk dimajukan. Kita tinggal jawapan A dan B, menjalani atau jalani. Adik Roshini bagi jawapan B. Marilah kita tengok adakah jawapannya lah B, jalani. Bagus. Ya, jawapannya ialah jalani. Murid-murid. Sekarang kamu telah berjaya mengumpul semua kad pengalaman. Tanya. Dan sekarang, murid-murid, kamu berpotensi untuk menjadi seorang usahawan. Nampak ada usahawan yang saya reka di sini. Usahawan wanita dan usahawan lelaki. Untuk aktiviti yang seterusnya, murid-murid akan menjalankan satu pertandingan. Pertandingan antara kumpulan lelaki dan kumpulan perempuan. Kumpulan usahawan lelaki dan kumpulan usahawan perempuan. Murid-murid, adakah kamu bersedia untuk pertandingan yang seterusnya? Yes? Okay. Murid-murid, kita akan menjalankan aktiviti pertandingan perniagaan antara kumpulan lelaki dan kumpulan perempuan. Dalam pertandingan ini, murid-murid, kamu perlu isikan imbuhan yang sesuai bagi kata dasar yang diberikan berdasarkan situasi dalam ayat. Selepas memberikan jawapan kamu di ruang komen, murid-murid, kamu perlu nyatakan jantina kamu. Yang untuk murid lelaki, kamu menaik L. Bagi murid perempuan, kamu menaik P. Supaya Cikgu Chong tahu jawapan ini adalah dari kumpulan lelaki atau dari kumpulan perempuan. Murid-murid, kamu perlu memberikan jawapan yang betul dan tepat dalam masa yang paling singkat. Supaya kamu boleh membantu kumpulan lelaki atau kumpulan perempuan untuk mendapatkan markah bonus. Supaya kamu boleh meluaskan perniagaan kamu. Murid-murid, adakah kamu jelas? Jika kamu jelas dengan arahan pertandingan ini, kita akan mula sekarang. Soalan yang pertama. Dia usaha untuk menjayakan perniagaannya. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan dalam ayat ini? Imbuhan yang sesuai digunakan bagi perkataan usaha dalam ayat yang pertama ini. Dia
usaha untuk menjayakan perniagaannya. Murid, sila berikan jawapan kamu. Ingat, kamu menaip jawapan, lepas itu menaip jantina kamu. Ha, bagus. Murid Roshini. Murid Roshini. Murid Roshini bagi saya jawapan berusaha. Ah, murid Roshini, ya. Murid Roshini dari kumpulan perempuan kan? Ya, bagus. Kumpulan perempuan mendapat satu markah. Dia berusaha. Dia berusaha untuk menjayakan perniagaannya. Bagus. Tanya kumpulan perempuan. Kamu telah mendapat satu mata. Kumpulan lelaki, berusaha lagi. Mari kita tengok ayat yang kedua. Dia usaha perniagaan kraft tangan. Apakah jawapan yang paling sesuai? Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan? Dia usaha perniagaan kraft tangan. Murid-murid boleh letakkan jawapan. Ya, adik Brian Chua. Mengusahan. Mengusahaan. Salah. Ada lagi? Cepat, cepat. Kumpulan lelaki. Adik Lo En Ching. Mengusahakan. Mengusahakan. Mari kita tengok. Ya, bagus. Tanya kumpulan perempuan. Ha, kumpulan perempuan telah berjaya mendapat dua mata. Oleh itu, kedai ini diambil oleh kumpulan perempuan. Tanya. Okey, seterusnya. Soalan yang ketiga. Dia buka sebuah kedai makanan. Dia buka sebuah kedai makanan. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan? Oh, bagus. Adik Roshini. Ah, adik Roshini lagi. Membuka. Dia membuka sebuah kedai makanan. Bagus. Kumpulan perempuan dapat satu mata lagi. Kumpulan lelaki, kamu perlu berusaha lagi. Mari kita tengok soalan yang seterusnya. Kedai makanan itu buka pada waktu pagi. Kedai makanan itu buka pada waktu pagi. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan? Ha, cepat, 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 cepat. Cepat, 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 cepat. Ya. Adik Chua Bun Kai. Dibuka. Bagus. Betul. Dibuka. Tanya kumpulan lelaki boleh dapat satu mata. Tanya kumpulan lelaki boleh mendapatkan satu kedai. Seterusnya. Kejut. Dia kejut kawannya yang masih tidur. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan dalam ayat ini? Dia kejut kawannya yang masih tidur. Murid-murid boleh letakkan jawapan kamu di ruang komen. Dia kejut kawannya yang masih tidur. Cepat. Adik Chia Jun. Mengejutkan. Ya, adik Ching. Cepat ni. Kejap eh. Cikgu tengok. Adik Ching Ziling. Mengejutkan. Dia mengejutkan kawannya yang masih tidur. Betul. Perempuan dapat satu mata. Soalan yang seterusnya, keenam. Dia kejut apabila dipanggil oleh guru besar. Dia kejut apabila dipanggil oleh guru besar. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Adik Ho Chi Yang. Terkejut. Dia terkejut apabila dipanggil oleh guru besar. Bagus.
Lelaki dapat satu mata lagi. Jadi, kedai ini dimiliki oleh lelaki dan perempuan. Seterusnya, soalan yang ketujuh. Dia niaga di tepi jalan. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Dia niaga di tepi jalan. Dia niaga di tepi jalan. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Ya, bagus. Adik Roshini, sekali lagi. Dia berniaga di tepi jalan. Dia berniaga di tepi jalan. Soalan yang seterusnya. Niaga Encik Yeo semakin maju. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Soalan ke-8. Niaga Encik Yeo semakin maju. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Murid-murid boleh tekan jawapan kamu di ruang komen. Bagus, adik Washini dari kumpulan perempuan. Perniagaan. Perniagaan Encik Yeo semakin maju. Bagus, kumpulan perempuan. Kedai yang seterusnya ini adalah dimiliki oleh perempuan. Seterusnya, soalan ke-9. Jaya. Jaya kawannya mendorong dia berusaha. Jaya kawannya mendorong dia berusaha. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Murid-murid boleh tekan jawapan kamu. Apakah jawapan yang paling sesuai? Ya, Jia Jun Tan. Adik Jia Jun Tan. Dari kumpulan lelaki. Berjaya. Berjaya? Salah. Ada lagi? Perempuan. Adik Lau En Tong. Adik Lau En Tong dari kumpulan perempuan. Kejayaan. Mari kita tengok. Bagus. Kejayaan. Tanya sekali lagi kumpulan perempuan. Kejayaan kawannya mendorong dia berusaha. Soalannya seterusnya. 10. Dia jaya memajukan perniagaannya. Dia jaya memajukan perniagaannya. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan dalam ayat yang ke-10 ini? Oh, bagus. Adik Justin Lau Zeming. Berjaya. Betul. Dia berjaya memajukan perniagaannya. Tanya kumpulan lelaki. Oleh itu, kedai ini dimiliki oleh lelaki dan perempuan. Seterusnya. Soalan yang ke-11. Dia tulis surat kepada usahawan itu. Dia tulis surat kepada usahawan itu. Apakah imbuhan yang paling sesuai digunakan? Dia tulis surat kepada usahawan itu. Bagus, adik Jia Jun Tan, lelaki dari kumpulan lelaki, menulis. Bagus. Dia menulis surat kepada usahawan itu. Tanya kumpulan lelaki. Soalan yang seterusnya. Tulis Encik Gan sangat kemas dan cantik. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Tulis Encik Gan sangat kemas dan cantik. Adik Sunye, tulisan. Adik Sunye dari kumpulan lelaki. Bagus. Tanya kumpulan lelaki. Tulisan Encik Gan sangat kemas dan cantik. Oleh itu, kedai ini dimiliki oleh lelaki. Tanya kumpulan lelaki berusaha sekarang. Seterusnya. Baik. Dia baik kereta yang rosak itu. Dia baik kereta yang rosak itu. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan bagi perkataan baik? Cepat. Dia baik kereta yang rosak itu.
Ah, adik Lo En Ching dari kumpulan perempuan, dia membaiki kereta yang rosak itu. Bagus, betul. Dia membaiki kereta yang rosak itu. Tanya kumpulan perempuan. Ah, kumpulan lelaki kena berusaha lagi ya. Soalan 14. Kereta yang rosak itu telah saya baik. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan? Kereta yang rosak itu telah saya baik. Apakah jawapan kamu? Apakah imbuhan yang sesuai digunakan bagi perkataan baik? Bagus, adik Justin Lo Zeming dari kumpulan lelaki. Baiki. Kereta yang rosak itu telah saya baiki. Tanya kumpulan lelaki. Oleh itu, kedai ini dimiliki oleh kumpulan lelaki dan kumpulan perempuan bersama-sama. Soalan yang terakhir, sekali. Soalan 15. Buah-buahan yang segar itu telah saya jual. Apakah imbuhan yang sesuai digunakan bagi perkataan jual dalam ayat ini? Buah-buahan yang segar itu telah saya jual. Buah-buahan yang segar itu telah saya jual. Jawapan? Adik Lim Jing Hang dijual. Bukan? Salah. Cepat, ada lagi? Ada lagi? Ha, adik Chong Cheng Ying menjual. Salah. Ada jawapan? Ada imbuhan lagi? Ah, adik Li Hoi Xin dari kumpulan perempuan dijual. Salah. Adik Justin Lo Zeming jualkan. Adik Lo Zeming dari kumpulan lelaki kan? Mari kita tengok jawapannya. Tanya kumpulan lelaki, jualkan. Buah-buahan yang segar itu telah saya jualkan. Seterusnya, saya jual buah-buahan yang segar. Yang ni ayat yang terakhir sekali. Saya jual buah-buahan yang segar. Apakah jawapan yang sesuai di sini? Adik Wan Chi Hao. Ah, dari kumpulan lelaki. Saya menjual buah-buahan yang segar. Adik Wan Chi Hao dari kumpulan lelaki. Mari kita tengok. Betul ke atau salah? Tanya adik Wan Chi Hao, saya menjual buah-buahan yang segar. Tanya murid-murid. Bagi kumpulan lelaki telah berjaya menjawab 8 soalan. Tanya kumpulan lelaki. Bagi kumpulan perempuan juga telah berjaya menjawab 8 soalan. Jadi, tanya kepada kumpulan perempuan dan kumpulan lelaki. Murid-murid. Di sinilah langkah terakhir kita menjadi usahawan yang berjaya. Ha, tadi kita telah belajar apa itu imbuhan awalan, apa itu imbuhan akhiran. Dan sekarang, marilah. Kita cuba membetulkan kesalahan imbuhan dalam dialog yang Cikgu Chong tunjukkan. Cikgu Chong berharap murid dapat membantu saya membetulkan kesalahan imbuhan dalam dialog ini. Adakah murid-murid bersedia untuk membantu saya? Bagus. Terima kasih murid. Marilah kita meneliti dialog ini. Tajuk dialog ini ialah Kedai Dalam Taman. Dialog ini adalah tentang sebuah temu ramah antara wartawan dengan Encik Yeo. Saya akan bacakan dialog ini dan murid cuba carikan apakah kesalahan imbuhan dalam dialog ini. Selamat datang Encik Yeo.
Saya mendapat tahu bahawa Encik seorang usaha yang berjaya. Saya ingin temu ramai Encik kena dengan perniagaan yang Encik jalan. Selamat petang, silakan. Murid-murid, apakah kesalahan imbuhan dalam dialog ini? Sila nyatakan kepada Cikgu Chong. Kamu boleh menaik jawapan kamu di ruang komen. Bagus, adik Justin Lo Zimin. Usaha ialah usahawan. Bagus, usahawan. Ada lagi? Ada lagi kesalahan? Kesalahan dalam dialog ini? Adik Tong Chi King, jalan, menjalankan. Yang Encik menjalankan, yang ini ada salah sikit. Cuba fikirkan. Bukan menjalankan. Ada lagi? Ya, usahawan. Murid-murid, boleh taipkan jawapan kamu di ruang komen. Ada lagi? Ya, usahawan. Temu rama. Ya, temu rama akan temu rama. Apakah kesalahan temu rama? Ya, bagus. Menemu rama. Menemu rama. Ada lagi? Menemu rama. Mendapati, ada mendapati ke? Ya, mendapati tahu, mendapat tahu. Ya, kena imbuhan berkenaan. Bagus. Ada lagi jalan. Ya, bagus. Jalan, jalankan. Usaha selepas dibubuh imbuhan akan menjadi usahawan. Temu rama akan menjadi menemu rama. Berkenaan, jalankan. Jadi dialog yang betul ialah, selamat petang Encik Yeo. Saya mendapat tahu bahawa Encik seorang usahawan yang berjaya. Saya ingin menemu rama Encik berkenaan dengan perniagaan yang Encik jalankan. Bagus, seterusnya. Saya amat tertarik lihat persekitaran kedai Encik yang cantik seperti taman. Boleh cerita perihal perniagaan yang Encik usahakan ini? Murid-murid, sila bagi saya imbuhan. Mana satu perkataan yang salah? Boleh nyatakan perkataan yang salah dalam perenggan ini? Murid-murid, boleh taipkan jawapan kamu di ruang komen. Bagus. Lihat, melihat. Ya, adik Amy Lim. Lihat, melihat. Ada lagi? Bagus, adik. Iwan. Ceritakan. Cerita, ceritakan. Okay, melihat, ceritakan. Saya amat tertarik melihat persekitaran kedai Encik yang cantik seperti taman. Boleh ceritakan perihal perniagaan yang Encik usahakan ini? Encik Yeo, dia menjadikan kedainya seperti taman yang cantik. Saya menjual pokok bunga dan buah-buah. Saya juga menjual pasu bunga seramik, baja tanam serta aksesori laman. Selain itu, saya juga ambil kontrak untuk membuat projek landscape bagi kawasan rumah, bangun pejabat dan tempat-tempat awam. Adakah kamu mengesan kesalahan dalam perenggan ini? Ya, bagus adik Washini. Buah-buahan, buah-buahan. Bagus.
Ada lagi? Selain daripada buah-buahan. Ya, adik sunye. Bangunan. Ya, bagus. Bangunan. Bangun. Bangunan. Bangunan pejabat. Ada lagi? Adik Tong Chiking. Ambil. Mengambil. Adik Matthew. Mengambil. Ya, saya juga mengambil. Ada lagi? Ada lagi? Mengambil. Yang ini? Rumah? Rumah? Rumah akan dibubuh imbuhan pe dan an menjadi perumahan. Kawasan perumahan. Dan juga bangun, bangunan. Inilah jawapan. Saya menjual pokok bunga dan buah-buahan. Saya juga menjual pasu bunga seramik, baja tanam, serta aksesori laman. Selain itu, saya juga mengambil kontrak untuk membuat projek landscape bagi kawasan perumahan, bangunan pejabat dan tempat-tempat awam. Bagus, seterusnya. Sudah berapa lamakah Encik jalan perniagaan ini? Sudah hampir 15 tahun. Murid-murid, adakah kamu mengesan kesalahan dalam perniagaan ini? Murid-murid, boleh typekan jawapan kamu di ruang komen. Ada. Ada kesalahan dalam perengan ini. Adik Ho Chi Yang, jalankan. Mari kita tengok. Ya, jalan. Kita baru menulis menjalankan. Sudah berapa lamakah Encik menjalankan perniagaan ini? Seterusnya. Pada pandang Encik, adakah perniagaan tapak semayan dan landscape ini punya masa depan yang cerah? Murid-murid, apakah kesalahan dalam perengan ini? Banyak kesalahan. Bagus, adik Koro Euro, pandangan. Pandangan pada pandangan Encik. Bagus. Ada lagi? Adik Amy Lim. Mempunyai. Bagus. Pada pandangan Encik, adakah perniagaan tapak semayan dan landscape ini mempunyai masa depan yang cerah? Teruskan. Sudah tentu perniagaan ini amat untung dan potensi untuk maju. Apakah kesalahan dalam perniagaan ini? Murid-murid boleh tekan jawapan kamu di ruang komen. Sila nyatakan apakah kesalahan imbuhan dalam dialog ini. Sudah tentu perniagaan ini amat untung dan potensi untuk maju. Bagus, adik Ui Kai Yuan, menguntungkan. Amat menguntungkan. Untung, menguntungkan. Ada lagi? Satu lagi. Ya, potensi. Potensi akan menjadi perkataan. Akan menjadi perkataan berpotensi. Bagus, adik Matthew. Dan satu lagi, maju. Maju akan menjadi perkataan. Ya, dimajukan. Sudah tentu, perniagaan ini amat menguntungkan dan berpotensi untuk dimajukan.
Nah, ini jawaban Encik Yeo. Wah, cantiknya ikan-ikan itu. Itu ikan apakah? Encik Yeo, saya mahu membelinya untuk menjadikan penyeri laman rumah saya. Murid-murid, sila tunjukkan kesalahan dalam dialog ini. Murid-murid boleh tapkan jawapan kamu di ruang komen. Ada? Ya. Apakah? Di sini kita menggunakan apa. Itu ikan apa? Wah, cantiknya ikan-ikan itu. Itu ikan apa? Encik Yeo, saya mahu membelinya untuk menjadikan penyeri laman rumah saya. Dan akhir sekali. Itu ikan koi. Ikan itu asal daripada Jepun. Kesalahannya ialah? Bagus. Asal. Asal akan dijadikan sebagai perkataan berasal. Ya, adik Chai Wei Kid tanya, berasal. Ikan itu berasal daripada Jepun. Tanya murid-murid, kamu telah berjaya menyiapkan semua aktiviti yang cikgu berikan tadi yang berkaitan dengan imbuhan. Sekarang, akhir sekali. Marilah kita cuba meneliti sikap Encik Yeo sebagai seorang usahawan yang berjaya. Encik Yeo ialah seorang usahawan yang berjaya. Pada pendapat kamu, apakah sikap yang diamalkan oleh Encik Yeo untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya? Murid-murid, kamu boleh merujuk bukti-bukti yang cikgu tunjukkan dalam slide ini sebelum kamu memberi jawapan. Apakah sikap yang kamu perhatikan? Murid-murid boleh tagkan jawapan kamu di ruang komen. Apakah sikap atau nilai yang diamalkan oleh Encik Yeo supaya dia boleh menjadi seorang usahawan yang berjaya? Apakah yang kita perlu amalkan jika kita ingin menjadi seorang usahawan yang berjaya? Bagus, adik Tong Chipin tidak mudah berputus asa. Ada lagi? Ringan tulang, ya? Ada lagi? Apakah sikap yang diamalkan oleh Encik Yeo untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya? Usahawan yang berjaya. Membanting tulang, ringan tulang, bertikari. Bagus. Murid-murid, cuba perhatikan. Persekitaran kedai Encik Yeo, dia cantik seperti taman. Dari sini, kita boleh tengok Encik Yeo ialah seorang yang macam mana? Otak Encik Yeo sangat apa? Mula dengan perkataan K. Dia boleh menjadikan kedainya cantik seperti taman. Encik Yeo ialah seorang yang bijak merebut peluang. Okey, bijak merebut peluang. Dan yeah, adik Miu Ni Chong. Bagus. Yang kreatif. Encik Yeo ialah seorang yang kreatif. Untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya, murid-murid perlu menjadi seorang yang kreatif. Dan Encik Yeo juga menjual pokok bunga, buah-buahan, pasu bunga, seramik dan lain-lain. Di sini kita boleh nampak Encik Yeo, dia peka kepada peluang. Dia berani mengambil risiko. Dan hampir 15 tahun Encik Yeo mengusahakan perniagaannya. Di sini kita boleh nampak Encik Yeo juga ialah seorang yang berdaya tahan atau tidak mudah putus asa. Tidak mudah berputus asa. Murid-murid, untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya, murid-murid perlu pastikan diri sendiri mengamalkan
empat sikap ini. Akhir sekali, sebelum Cikgu Chong mengakhiri kelas ini, Cikgu Chong minta murid-murid menilai kefahaman murid tentang pembelajaran hari ini. Sama ada murid faham atau faham sebahagian atau murid masih tidak faham. Murid-murid boleh tagkan komen kamu di ruang komen. Adakah kamu faham pembelajaran hari ini? Atau kamu hanya faham sebahagian? Atau kamu masih tidak faham? Nah, bagi murid yang tidak faham, kamu boleh tayang semula video ini pada masa depan. Ha, ramai murid yang faham. Tanya dan syabas kepada semua murid yang faham. Setakat di sini, pembelajaran imbuhan kita hari ini. Cikgu Chong berharap semua murid dapat menggunakan pengetahuan yang kita belajar hari ini pada masa depan. Sekarang, Cikgu Chong akan menyerahkan sesi yang seterusnya kepada Cikgu Ang. Sekian, terima kasih. Terima kasih atas usaha Cikgu Chong tadi. Semoga semua anak murid dapat mengingati apa yang telah dipelajari. 谢谢张婉群老师, 相信同学们上完课后一定是获益良多。 同时也希望同学们可以向其他同学分享今天的所学的知识。Pihak penganjur juga berharap agar para murid dapat subscribe, like dan share Easy Learning Web sama ada di laman Facebook atau saluran YouTube. 我们也希望同学们可以订阅一起上学堂的教育视频。 方便大家可以重复观看我们的教育视频，以及收到更多的新消息。欢迎大家订阅、分享及按赞。同时，大家也可以到一起上学堂的面子书专页点个赞，然后分享给更多的朋友。 Sudah tiba masanya untuk mengucapkan selamat tinggal. Di kesempatan ini, saya Cikgu Ang Yong Kian mewakili pasukan kami ingin memohon maaf sekiranya ada salah dan silap sepanjang kesemua 7 episod sesi pembelajaran ini. Saya akhiri sesi pembelajaran hari ini dengan serangkap pantun. Tuan Putri pergi ke Rasah, pulang bertemu sebelah pagi. Kita bertemu akhirnya berpisah, diizin Tuhan bersuah lagi. 一连七集的一起上学堂国文系列也来到了句点，相逢又告别，归帆又离岸，是往日欢乐的终结，未来幸福的开端。辞别旧年，迈入新岁。同学们，我们下课了，期待明年2021年我们有缘再见。